susu cap susu susu kan susu cap junjung daripada Bangladesh bukannya uh, ada di, di dalam sinarai bahan-bahan uh, yang telah dibenarkan untuk dijual di Malaysia kenapa benda ini boleh berlaku adakah kita ini tinggal di Malaysia ataupun kita ini tinggal di Indonesia ataupun Bangladesh ataupun Pakistan tentang parti ini dah banyak daripada pihak ikhlas Datuk um, Rizwan dah uh, bentangkan dan jelaskan Dato Loga. Dato Loga. Loga. Loga juga juga telah bentangkan dan juga dengan saudara-saudara kat sana mereka semua dah cakap tentang parti dan uh, PBT. Okey. Hari ini saya berjalan di dalam uh, di sekitar Bukit Bintang, sekitar Kota Raya, sekitar so bandar lah bandar raya Kuala Lumpur ni saya tak nampak bandar raya ni sebagai bandar raya Malaysia bandar raya ni dah jadi bandar raya Bangladesh bandar raya Pakistan bandar raya, bandar raya Myanmar bandar raya Rohingya ok <coughs> bila saya pergi ke Bukit Bintang saya nampak Bukit Bintang ni ialah satu sempat uh, tempat pelancongan yang begitu tertumbuka di Malaysia ok semua pelancong-pelancong yang datang daripada luar negara Datang ke Bukit Bintang untuk melancong di sana Membeli belah di sana okay. Sampai apa yang kita nampak kat sana ialah Kedai-kedai orang Arab Kedai-kedai orang Pakistan Kedai-kedai orang Bangladesh, Myanmar dan sebagainya Bahkan bila kita masuk dalam kedai runcit mereka Mereka dah bawa uh, beras daripada Bangladesh Orang luar datang ke, ke negara kita, mereka nak lihat budaya kita, mereka nak makan nasi lemak, mereka nak makan karipap, bukan nak makan biryani. Biryani itu bukan kita punya. Faham tak? Tapi itu yang sedang berlaku sekarang. Okey. Tapi yang ini kita semua dah tahu. So saya tak nak panjang lebarkan perkara itu. Apa yang saya nak cakap di sini adalah tentang syarikat-syarikat Boneka okey syarikat-syarikat Alibaba ha serasi semua Tahu tak apa tu syarikat Boneka syarikat uh, Alibaba syarikat-syarikat ini okey mereka di mereka ada um, partner partner warga tempatan okey warga tempatan ni dia akan ambil lesen daripada SSM daripada PBT tetapi mereka akan menggadai lesen mereka tu kepada warga asing bila ini terjadi warga asing akan mengambil uh, tindakan dan mengambil uh, satu langkah untuk memajukan Syarikat-syarikat mereka Kalau kita kalau kita Lihat secara Masa kasar pun Kita dah tahu Syarikat-syarikat ini -syarikat Ataupun perniagaan-perniagaan ini -perniagaan Bukan perniagaan Orang Malaysia Bila kamu Masuk ke dalam Sebuah kedai runcit Okey Kita dah tahu aa, Macam mana Keadaan kat sana Macam mana Mereka susun barang kat sana Sampai keluar Kaki jalan Okey Mereka akan tutup sumber Okey Cara mereka Buat perniagaan Adalah Lebih teruk daripada kita. Kita menjaga kebersihan. Mereka tak menjaga kebersihan. Kita jaga keselamatan. Mereka tak jaga keselamatan. Okey, bila kita nak buat satu satu syarikat atau ataupun membuka satu company, kita terpaksa ambil lesen daripada bomba. Kita terpaksa pergi ke Kementerian Kesihatan dapat suntikan. Okey, pelbagai-pelbagai dan macam-macam rintangan yang kita perlu sebagai rakyat tempatan. Tetapi orang Bangladesh ni bila mereka buka satu... Uh, premis perniagaan... Tak ada pula... Uh, Boba pergi kacau mereka... Kenapa... Kenapa uh, tak ada... Uh, escape uh, pintu... Emergency... Kenapa tak ada... Pemadam api... Okey... Kenapa ini boleh berlaku? Rakyat semua kena, kena faham ya... Satu benda ya... Di Malaysia sekarang ini... Terdapat lebih daripada... 4 juta... Warga asing... Yang kebanyakannya daripada... Bangladesh, Indonesia dan Pakistan. Okey, nombor empat, nombor lima kita ada Rohingya sebagai uh, pelarian dan juga dari Syria dan negara-negara uh, uh, Arab ataupun negara-negara uh, Asia Tengah yang lain. Bahkan sekarang ini kita dengar desas desuslah, okey, bahawa orang uh, warga Pakistan dengan warga Bangladesh, Bangladesh ni, mereka nak MP mereka nak bersanding dalam dalam pilihan raya. Okay? Siapakah mereka? Adakah mereka telah bersama kita selama 56 tahun, 70 ataupun satu tahun Tak sampai 20 tahun mereka dah dapat PR dengan senang sekali. Dan dengar kata 2-3 hari lepas tu ada seorang Datuk pula okey, mereka nak singkatkan lagi pemberian PR kepada warga asing. Adakah ini patut? Saya nak tanyalah kita ini. Adakah mereka perlu ngundi kamu? Ataupun kita yang mengundi kamu? Bila kamu nak datang minta undi pada kita, kamu datang ke rumah kita, kamu macam pengemis minta undi dengan kita. Bila kita dah memberi undi pada kamu, nak jumpa dengan kamu pun susah. Terpaksa berulang, berulang alik berulang-alik uh, dan berbelunggu masa sampai boleh jumpa. Adakah kamu ini begitu sibuk sampai tak nak jumpa dengan aktivis-aktivis uh, dan NGO-NGO uh, enju -enju. sedarlah rakyat Malaysia bergabunglah bersatulah Melayu kena bersatu bila Melayu bersatu semua lain akan turut engkau lah pemimpin kami pimpinlah kami wahai orang Melayu saudara kami kami bersama kamu okey jangan mengalah kita akan berjuang berhabis-habisan.